Ya. Jangan. Dalam. Lupa. Lupa. Belajar. Baca. Baca. Baca buku. Baca buku. Agar. Agar. Ujiannya. Ujiannya. Bagus. Bagus. Nilainya. Nilainya. Semangat. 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 Apa itu? Apa? Alis. Ada loh alis bebel tuh. Mana alisnya? Saya mau dekati buat. Semangat. Sama mama. Kayak bebel. Kayak bebel. Semangat. Sama mama. Oh no. How about that, do you? How about that, do you? Yeah.